saya ni setakat mengaji ni, semenjak saya mengaji ni, saya pening. Dulu saya tak semayang, dulu saya tak puasa. Saya tahu dah kata saya ni neraka. Lah ni dia kata problem. Mai mengaji, mai semayang, macam-macam orang duk bunyi. Yang ni kata tak boleh, yang ni kata tak boleh. Saya pening Ustaz. Ni tuan-tuan masalah lah ni. Ramai orang yang belagak alim, tu yang dikata bodoh tak boleh hajar, cerdik tak boleh tumpang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nahmaduhu wa nasalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ma tawfiqi illa billah 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arshil 'azim. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله مولانا العظيم. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapak-bapak, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, rahimakumullah. Mudah-mudahan kita yang berada pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Alhamdulillah pada malam ini dapat sama-sama kita bertemu dan kita bersua semula di dalam ruangan kuliah maghrib kita di masjid ini. Mudah-mudahan kita mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala agar keberadaan kita pada malam ini dilimpahi rahmat, kasih sayang dan keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Di saya difahamkan malam ni selepas Isya tuan-tuan ada program yang kedua. Jadi malam ni kita cakap, kita mengaji takat jam bunyi ya, betul kita berhenti insya-Allah. Sambung muka surat 16. Tak ada mukadimah dah malam ni. Terus muka surat 16. Muka surat 16 tetapi tentu nak saya tanda tentu pada bulan lepas. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Tetapi tak dapat tiada bagi hamba itu daripada beramal dengan ilmunya, kerana banyak hadis yang mencela akan ulama yang tiada beramal dengan ilmunya, seperti riwayat daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, ia aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawasanya orang alim apabila tiada beramal dengan ilmunya, melaknat akan dia oleh ilmunya di dalam rangkanya dan melaknat akan dia oleh tiap-tiap satu yang naik atasnya matahari dan menyurat malaikat hafazah. Tiap-tiap hari di materi Allah mensia-siakan di materi atas suratannya ini hamba yang putus daripada rahmat Allah. Hai hamba Allah yang mensia-siakan hak akan segala hak penghulunya. Hai orang yang tiada beramal atas ilmunya, atas engkau laknat Allah Ta'ala. Maka apabila mati ia, dicabut Allah Ta'ala akan rohnya dengan ketiadaan syahadah dan diharamkan mati atas iman. A'adhanallahu min dhalik. Hari ini dia nak cerita pula, Tok Syekh kita, dia nak cerita pula, orang yang berilmu yang tak beramal dengan ilmunya, inilah golongan yang awal-awal Allah Ta'ala akan azabkan di yaumul qiyamah, di akhirat kelak. Orang yang ada ilmu yang tiada beramal, jangan kita duk kata ustaz saja, jangan kita duk kata tentu alim saja, jangan kita duk kata para ulama saja, kita yang ada ilmu ni pun mau tak beramal, sopa
serupa. Tahu dah kata benda ni kalau buat haram, dia duk buat juga. Tahu dah mulut kalau duk mengumpat haram, dia duk mengumpat juga. Tahu dah tangan kalau mencuri haram, dia duk mencuri juga. Ni orang yang dia tahu satu hukum, tapi dia tak ikut apa yang hukum tu kata. Ni tuan-tuan kita. Tahu dah kata benda ni kalau buat haram, dia duk buat juga. Ini termasuk orang apabila dia berilmu, dia tak beramal dengan ilmunya. Sebab tu malaikat akan minta kepada Allah, tolong matikan orang ni tanpa boleh mengucap syahadah. Na'udzubillahi min. Berat tuan-tuan. Tu dia kata, aku tu yang aku tak mau ngaji tu. Biar aku jahil, aku tahu dah masuk neraka, dia kata. Ni problem. Serupalah ni, sehari dua ni. Masuk bulan Rejab, ya tuan-tuan, pakat duk bahas pula puasa Rejab. Hang tak mau puasa, hang tu pemalas. Tak yahlah puasa. Orang nak puasa, jangan duk kacau. Ada satu orang dia main kata kat saya, dia kata, ustaz, saya ni setakat mengaji ni, semenjak saya mengaji ni, saya pening. Dulu saya tak semayang, dulu saya tak puasa. Saya tahu dah kata saya ni neraka. Lah ni dia kata problem. Mai mengaji, mai semayang. Macam-macam orang duk bunyi. Yang ni kata tak boleh, yang ni kata tak boleh. Saya pening, ustaz. Ni tuan-tuan masalah lah ni. Ramai orang yang belagak alim, tu yang dikata bodoh tak boleh hajar, cerdik tak boleh tumpang. Bisa dengar tak? Bodoh tak boleh hajar, cerdik tak boleh tumbang. Hak ni ni. Hak tu tak boleh, yang ni tak boleh, yang ni tak boleh, mampui. Kita ni mengaji tuan-tuan, kita mengaji. Kita fikir lagu ni lah. Bukan kita nak baca Yasin malam Jumaat pun tak boleh. Dia kata duk baca apa Yasin malam Jumaat, malam lain pun boleh baca. Sebab tu saya duk cerita, tuan-tuan duduk di Selangor ni. Sekarang Selangor ni tuan-tuan jatuh nombor 3 dah. Negeri paling imarah. Apa nama majlis ilmu? Selangor jatuh nombor 3. Nombor 1 lah ni tuan-tuan, utara. Di sebelah Kulim, sebelah Pulau Pinang tu. Mengaji ni sampai tak sempat nak pergi kerja. Mengaji lah. Nombor 2, Terengganu. Lah Selangor jatuh nombor 3 dah. Dulu Selangor nombor 1, lah nombor 3. Tuan-tuan jangan duk belagak, lah tuan-tuan nombor 3 dah. Dulu tuan-tuan boleh belagak lah negeri tuan-tuan kuat mengaji dulu. 2009 dulu ya. 2010 dulu ya. 2011 dulu ya. Lah dah lah. Tuan-tuan, kita ni mengaji kerap. Tuan-tuan duduk dalam Selangor, alhamdulillah. Ni masjid tuan-tuan kuliah tiap-tiap malam. Tuan-tuan pilih yang nak mengaji tak mana tuan-tuan. Tuan-tuan tak mau main dekat masjid. Tuan-tuan pergi surau. Tuan-tuan tak mau pergi surau. Tuan-tuan pergi masjid tu. Tuan-tuan boleh cari ustaz-ustaz yang tuan-tuan suka. Boleh pergi mengaji. Kalau tuan-tuan pergi kot belah kampung saya tu, kot dia. Tahu kot dia? Tuan-tuan tahu kot dia tahu nak? Kot dia ni dia sebelah Korea Utara. Sebelah lah. Dekat-dekat. Sebelah menyebelah dengan Korea Utara ni, dekatlah kami di Kodiang tu. Tuan-tuan pi masjid di belah Kodiang, tuan-tuan pi dia Kodiang ni dia ada pula nama Pida. Pida ni dia asal daripada perkataan Fida. Bahasa orang putihnya Fida, boleh kat orang Kedah dia panggil Pida. Tuan-tuan pi masjid dan tuan-tuan tengok Allah. Kuliah ni harap Tok Imam yang mengajar. Tok Imam tak main, pakai tak nak kuliah. Mai pula mai mengaji ni ada 5 orang. Orang lelaki 5 orang, orang perempuan 3 orang. Tu pun muka tu 2 jam lagi yang nak mati tuan. Hak mai mengaji ni dia punya letih, dia tarik muka macam 2 jam lagi nak mati lah. Tok Imam pula mengajar spek mata besar berdedai ya. Adapun darah haid itu, dia duk kira darah haid. Hak mai mengaji ni haid putih ke 40 tahun dah. Dia duk kira darah haid dia. Haid nipah, haid nipah. Yang main mengaji ni 40 tahun dah haid tak ada. Malam yang kedua, Yasin malam Jumaat. Bukan kita tak boleh buat surah lain, tapi kita fikir.
Yasin malam Jumaat ni tuan-tuan, dia memberi kesan tu. Ada orang malam-malam lain dia tak main masjid, tapi dia nak main baca Yasin malam Jumaat. Alhamdulillah. Jangan tengok pada sudut lain, tengok pada sudut pengimarahan masjid pula. Ni mengaji tuan-tuan, dia mengaji satu bab, beramal pula satu bab ni. Kita mengaji kena faham betul beramal. Ni tuan-tuan main mengaji, tuan-tuan kena faham, tuan-tuan kena beramal. Mengaji ni bukan nanti duduk beramal benda-benda yang besar. Kita mengaji bab adab. Islam satu agama yang cukup hebat dengan adab. Belajar bab adab. Tuan-tuan main, tuan-tuan kena beradab. Duduk tak mana, kena beradab. Ni mengaji, kena beramal. Dan lagi sabda Nabi SAW, Nabi bersabda dalam hadis riwayat daripada Imam At-Tabarani dan Al-Baihaqi, Nabi kata pada inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyamah 'alimun lam yanfa'hu 'ilmuh. Nabi kata bahwasanya yang terlebih sangat manusia seksa pada hari kiamat itu orang alim yang tiada memberi manfaat akan dia ilmunya, yakni tiada mengamalkan dia dengan ilmunya. Ni Nabi kata hari kiamat orang yang paling kuat kena seksa ni siapa dia? Orang yang berilmu, yang tahu halal haram tapi tak beramal dengan ilmu dia. Dan lagi kata Ibnu Ruslan, Ibnu Ruslan kata apa? Wa 'alimun bi 'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli 'abidil wathan. Kata Ibnu Ruslan, maka orang alim yang tidak mengamalkan dengan ilmunya diseksa akan dia dahulu daripada kafir yang menyembah berhala. Ibnu Ruslan dalam kitab Matan Zubat dia kata apa dia? Dia kata orang alim, orang yang ada ilmu tapi tak beramal dengan ilmu dia, lebih dulu kena seksa oleh Allah, oleh malaikat di hari kiamat kelak daripada orang kafir yang duk sembah berhala. Ni saya kata orang ilmu ni kita tahu dah tuan-tuan, bukan kita ni manusia lah, tak ada manusia yang bodoh tuan-tuan. Lah ni orang cerdik belaka. Hak kata majlis ilmu ni tuan-tuan boleh pilih. Tambah mai pula zaman lah ni zaman hebat. Tuan-tuan duduk di mana pun tuan-tuan boleh tengok. Tak mana kuliah tuan-tuan nak tengok. Ni macam malam ni live daripada YouTube. Duduk di mana ni? Ni ni. Saya duk ngajak ni, Donald Trump duk tengah tengok di Washington tu. Boleh? Ha. No. Presiden Korea Utara nak tengok pun boleh malam ni. Lah tuan-tuan duk tahu lah, tapi jangan duk guna alasan. Kita yang tak main mengaji ni boleh tengok live di rumah. Yang tu look lah. Kita buat benda ni orang yang tak ada kedaya nak main. Dia kerja, dia tak boleh nak main. Tapi dia nak ikuti dia boleh sambil duduk kerja, dia boleh buka handphone dia dengar. Lah ni. Tuan-tuan balik lagi, tuan-tuan pegang telefon, tuan-tuan type dalam Facebook, nama dia Audio Kuliah. Audio Kuliah. Budak-budak muda ni dia pergi buat satu page namanya Audio Kuliah. Satu Malaysia punya kuliah kecuali Perlis, tak ada. Semua tuan-tuan boleh tengok dalam Audio Kuliah ni. Tuan-tuan nak tengok di mana? Tuan-tuan duduk tarik-tarik, aku nak tengok kuliah di Melaka. Buka Melaka keluar. Aku nak tengok di Johor, tarik-tarik Johor keluar. Aku nak tengok di Selangor, tarik-tarik Selangor keluar. Aku nak tengok di Pahang, tarik-tarik Pahang keluar. Semua dalam negara Malaysia ni, kuliah semua boleh tengok. Tak ada alasan dah kita lah ni jahil. Tak ada alasan dah kita lah ni tak boleh mengaji. Tak ada alasan dah kita lah ni tak tahu hukum hakam. Tak ada alasan dah. Bila tahu halal haram, hang tak mau beramai, hang jaga. Nanti hang kena azab dulu daripada orang-orang kafir. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, al-ilmu bila amalin junun, wal-amalu bila ilmin la yakun. Ilmu dengan tiada amal, itu orang gila. Imam Ghazali kata, berilmu tapi tak mau beramai, gila. Ni macam-macam lah ni tuan-tuan. Macam-macam lah ni duk ada dalam negara Malaysia ni tuan-tuan. Kita pun kadang-kadang manusia lagi dia cerdik, lagi dia rasa dia hebat pada Allah. Manusia bila dia bodoh ni tuan-tuan pun masalah. Kalau terlajak cerdik pun masalah.
Kalau bodoh sikit, cerdik sikit pun masalah. Orang Penang panggil Sam-Sam. Sam-Sam ni dia duduk tengah-tengah. Dia nak bodoh, tak bodoh sama banyak. Hak ni pun masalah. Ni orang yang berilmu, yang tak beramal dengan ilmu, gila. Imam Ghazali kata, wal amalu bila ilmin la yakun. Orang yang beramal tanpa ilmu pula, amalan dia tidak diterima. Tiada sah amalan dia. Ni. Yang kata, orang berilmu tak beramal dengan ilmu dia gila. Orang beramal tanpa ilmu ni pula, orang yang buat ibadat tidak sah. Sebab tu tuan-tuan, bila kita ada ilmu, kita boleh membezakan di antara benda yang kalau kita buat ada manfaat dengan benda yang kita buat tak ada manfaat. Kita main mengaji ni sebab apa? Sebab apa kita nak main mengaji tuan-tuan? Sebab kita nak tahu agama. Agama ni tuan-tuan tak boleh beramal kalau tanpa ilmu. Berapa ramai orang lah dia beramal tanpa ilmu? Saya nak tanya tuan-tuan, betul ke tak? Dia buat tapi dia tak tahu apa dia buat. Contoh sembahyang sudah. Tuan-tuan sembahyang, tuan-tuan baca doa iftitah. Inna salati, tuan. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Baca tak? Baca. Berapa puluh tahun dah baca? 40 tahun dah doa sembahyang. Hari ni ambil saya kata, tolong terjemah saat doa iftitah makna apa? Tolong terjemah. Ha. Tuan-tuan kenyih apa sungguh? Tolong terjemah. Hak tuan-tuan duk baca 30-40 tahun dulu ni, tuan-tuan tahu tak apa makna dia? Tak tahu. Habis doa iftitah, Fatihah, tak apa. Ada yang kita faham, ada yang kita tak faham. Tak apa. Tuan-tuan rokok. Bacaan dalam rokok. Tolong terjemah. Tuan-tuan i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban. Tolong terjemah. Tuan-tuan sujud. Bacaan dalam sujud. Tolong terjemah. Tuan-tuan duduk antara dua sujud. Tolong terjemah. Tuan-tuan duduk tahiyat. Tolong terjemah. Agak-agak tuan-tuan, ibadat solat yang kita buat selama ni, tuan-tuan beramal dengan ilmu ataupun tuan-tuan laksanakan dia tanpa ilmu. Jawab dalam diri. Ni. Wal amalu bila ilmi la yakun. Amalan tanpa ilmu Allah Ta'ala tak terima. Agak-agak tuan-tuan, solat yang tuan-tuan buat, yang maklum buat, yang maklum buat selama ni, buat dengan ilmu ke? Buat ikut-ikut. Kita rakaat, kita belajar tak cara kesempurnaan rakaat? Kita takbir, kita belajar tak kesempurnaan takbir? Kita baca Fatihah, kita belajar tak kesempurnaan Fatihah? Panggil satu ustaz mai cerita bab Fatihah. Ni. Balik fikir yang tu. La tak ada fikir. Masa tak cukup. Tak ada fikir. Jangan duk fikir lagi. Baca dulu la ni. Ni sebab tu kata orang Islam ni tuan-tuan. Umur ni Allah Ta'ala akan tanya kita. Hang guna kot mana umur ni? Hang guna kot mana? Dulu waktu muda ya. Aku tak kacau hang. Hang sibuk dengan kerja. La bila hang tua. Hang pernah tak tahsinul ibadah. Memperbaikkan ibadah hang. Belajar cara nak memperbaikkan ibadah. Sebab tu Nabi kata pada dia, Nabi kata min husnil Islam al mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Nabi kata di antara, Nabi kata kesempurnaan Islam, di antara kecantikan Islam, Nabi kata pada dia, setengah daripada kecantikan Islam ni, Nabi kata orang Islam ni dia akan meninggalkan benda yang tak ada manfaat dalam hidup dia, dia tak akan buat. Kita ni umur ni tuan-tuan, satu benda yang kita kena manfaatkan dia dengan sebaik mungkin, umur. Sebab tu umur ni, apa nama, dalam satu pepatah Arab dia kata, apa, waktu yang dah lalu, kamu tak akan dapat balik waktu tu. Jadi dia kata dalam satu pepatah Arab tu, saya lupa lah. Waktu yang dah pi tu, kita tak dapat balik dah. La tuan-tuan duk buka, buka gambar, tengok gambar-gambar lama waktu zaman muda, muka pun lagu megat alang sengketa muka. Waktu tu muka pun bengih nampak. Tuan-tuan boleh tengoklah zaman tu. La tuan-tuan tak boleh buat apa dah lah ni. Waktu yang berlalu tu tuan-tuan tak boleh buat apa dah lah ni. Zaman muda tuan-tuan tak boleh buat apa dah. Sebab tu Nabi kata kejar lima sebelum lima.
Sekejap waktu muda sebelum main masa tua. Waktu muda dulu kita tak ada nak buat tak apa. Waktu muda dulu kita duk kalut dengan kerja. Waktu muda tuan-tuan, umur ni dia akan main satu peringkat. Apa yang kita kejar selama ni, kita pun jadi fed up dah. Waktu muda tuan-tuan kejar apa dia? Kejar duit. Waktu muda tuan-tuan buat kerja sampai tak kira apa. Dengar ada peluang nak buat duit, tuan-tuan akan bulun. Sembahyang bang tuan-tuan tak kira dah. Tapi lah umur tuan-tuan bukannya tua sangat. Baru 52. Baru 53. Tuan-tuan tak larat dah. Penggusti handal. Undertaker. Pencin lah. Kan dulu tuan-tuan ingat ada Undertaker dulu ni. Ni. Semua geng-geng veteran. Semua ni geng gusti belakang ni. Kan, Undertaker dia ingat tak? Walauan gusti sampai orang tanam, dia tumbuk keluar tangan kot tanah. Nak habak kata Undertaker ni hebat. Dia nanti nak masuk main gelanggang, lampu semua padam. Teng. Teng. Tu. Undertaker pun londih baju pun semua dah baru ni. Cium habis dah bini dia. Tak mau nak lawan dah. Takat tu lah manusia. Takat tu lah manusia. Saya ni pun duk ceramah darah ni. Sementara muda. Mai umur 50, nanti saya pun slow, tak larat dah. Yang kata manusia ni, umur ni tuan-tuan, satu benda yang berharga. Cuba Allah Ta'ala akan tanya nanti, bila kita balik bertemu dengan Allah. Umur hang, an umrihi, fima afna, umur hang, hang buat apa? Allah Ta'ala nak tanya, berapa banyak daripada nikmat umur yang hang guna untuk benda yang bermanfaat, daripada benda yang tak bermanfaat, banyak mana yang hang guna? Jawab tuan-tuan. Tu yang kita duk dengar Nabi kata empat benda Allah Ta'ala akan tanya kita bila mati nanti. Empat benda. Yang pertama umur. Tua pergi kot mana? Mati umur berapa din? 60 ya Allah. Ha mati tengah dia buat apa din? Hisap rokok ya Allah. Mampus. Mati tengah hisap rokok mampus. Ada orang Kedah baru ni mati tengah hisap rokok. Hisap tiga hit tersedak asap mati lagu tu ya. Orang mati jari ada tasbih, dia mati celah jari ada rokok. Han jawab dengan Allah din. Mati duk buat apa din? Mati ya Allah. Tengah duk lena waktu ustaz mengajak, boleh tahan kira lagi. Boleh tahan kira lagi mati tengah duk lena waktu ustaz mengajak. Yang kedua Allah Taala akan tanya din, an ilmihi fi ma amila fi ni'mat ilmu hang beramai kok mana din? Hang beramai kok mana dia nak ilmu hang? Dulu tak ada ilmu, kita cari ilmu. Sebab tu ada orang dia komplain kadang-kadang. Dia kata kuliah apa sampai setiap malam ni kuliah apa? Sudah-sudahlah duk mengaji-mengaji apa sampai setiap malam ni? Dia kata. Tuan-tuan kalau ada orang main tanya lagu tu, pasal apa yang kena mengaji sampai setiap malam? Jawab kat dia, sebab kita buat dosa pun setiap hari. Ni'mat ilmu ni, kelebihan majlis ilmu tuan-tuan duduk. Tuan-tuan tak payah buat apa. Tuan-tuan duduk dalam masjid ni. Tuan-tuan niat i'tikaf. Perbetulkan diri nak belajar agama. Para malaikat, tumbuh-tumbuhan, binatang yang melata, yang terbang. Semuanya minta ampun ke Allah atas dosa kita. Kalau tuan-tuan tak main malam ni, duduk di rumah, bolehkah sejam, setengah jam tuan-tuan pegang tasbih, dia istighfar sepanjang? Tak boleh. Gaya istighfar tiga kali anak panggil, abah, lepak nanti. Hampir tanya mak hang, astaghfirullah, astaghfirullah. Bini pula, abang, turun beli telur tak? Telur pula dah. Nak istighfar celah mana? Gaya nak zikir, gaya nak istighfar, anak lepak nanti, bini turun beli telur. Beli telur mana? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allah abang weh, belacan Nabi. Turun belacan, lelah balik lagu tu ya. Tuan-tuan duduk di sini, tak ada siapa kacau. Para malaikat beristighfar. Para tumbuh-tumbuhan beristighfar kepada Allah. Minta dosa kita diampun. Ni. Yang kedua kata Imam Ghazali. Binatang, tumbuh-tumbuhan, para malaikat minta ke Allah. Yang pertama, minta ampun dosa. Yang kedua minta tutup keaiban, tutup. Keaiban kita ni, malaikat dan binatang minta Allah tutup. Tuan-tuan ada tak benda yang tuan-tuan bisa buat zaman dulu ni kalau orang tahu tuan-tuan segan, ada tak? Ada.
bukan wali ke semua duduk depan saya ni, bukan beranak-beranak duduk dengar kuliah ni. Dulu tuan-tuan ada kisah silam tuan-tuan sendiri. Allah dan tuan-tuan saja tahu cerita ni. Tiada. Lah ni baru janggut duduk putih, rasa janggut duduk putih, rasa mata pun dah kabur, rasa aku kena pergi mengaji. Baru 3-4 tahun ni. Zaman agogo dulu ni kita tak tahu. Tuan-tuan suka tak kalau orang tahu cerita tuan-tuan dulu? Tuan-tuan tak suka. Sebab tu kita kena minta ke Allah tutup aib. Mana nak tahu kadang-kadang Allah nak buka keaiban kita ni tuan-tuan. Mudah ya. Lah zaman Facebook. Kan Facebook ni setiap hari bila kita on, dia akan buat main memori kita 3 tahun dulu, 2 tahun dulu, 4 tahun dulu, ingat tak? Sekali dia naik cerita hak 5 tahun dulu, kita dah tangkap gambar dengan GRO dalam kelab malam. Ah, tuan-tuan, tak kelang kabut nak tutup. Kita dah tobat dah, cerita tu dah tak mau dah. Lah ni zaman kita pun serban duk atas kepala. Zaman kita jubah duk kat badan. Zaman kita orang boleh duk tolak jadi imam. Walaupun lohok dengan asar. Maghrib, isyak, subuh lagi tak boleh lah. Nak baca doa kunut tak lepas. Silap-silap dia baca doa kunut, dia pergi perhabis doa makan orang tua ni. Duk baca ni, main tukar na, celaru. Tidak Allahumma hdini. Ni Allahumma hdina fi man hadait. Jemaah pun amin. وعافنا في من عافيت امين وتولنا في من توليت امين وبارك لنا وقنا عذاب النار جماعه امين habis mayang dia berkata apa keluar doa makan dia kata doa ni bukan dekat makan yang lain pun boleh baca dia kata duk pi kono aku tu dia hang silap kita duk jadi imam tiba-tiba Facebook wak keluar gambar kita 5 tahun dulu Allah tuan-tuan boleh bayang tak lagu mana. Ataupun tuan-tuan dulu ni pernah ada cerita kita menikah dengan bini kita pun bukan menikah cara elok. Kita pelari bini kita ambil menikah di Songkla. Cerita ni, menikah dengan bini kita tu cerita-cerita lah. Bukan menikah elok, dia main kat nikah, dia hanggut tangan tu imam pun tak pergi menikah kat Songkla. Awak buat kita dengan pak mentua kita, kita tak belaga angin. Maki pak mentua lagu tu, weh pelak. Dia panggil pak mentua dia, aku nak menikah dengan anak hang. Megat langsung kita. Bukan dia heran korang. Pak mentua pun tak mau, dia bawa bini dia pergi menikah dekat Siam. Nu cerita zaman muda. Lah umur pun 70 dah. Pegang tongkat satu, janggut putih, serban pakai. Orang pun panggil kat dia ustaz. Padahal dia baru nak start, orang panggil ustaz. Ni orang panggil dia orang tua, ni orang panggil dia tok guru, dia boleh salam ni. Orang salam cium tangan, cium tangan. Tiba-tiba kawan waktu muda tu dia main daripada Penang tu. Dia main, dia duk buat ramai kat tempat kita ni. Dia main-main sembahyang, dia jumpa kita, dia tengok atas bawah. Kita pun tak mau nak tegur, takut lagi bila tegur. Jadi cerita lama. Kita pun dia panggil, "Man, dah saya Soleh." Tukar nama tu. "Man, saya Soleh. Saya Osman Jailani." Bukan Kasim Selamat, Osman Jailani. Kawan ni kata, "Dak Man, aku tahu, aku tengok Daihang ni, aku tahu, ingat lagi ni, ingat tak Daihang ni? Ada parut tu, waktu kita bergaduh dulu dengan bawa pelari Azizah dulu ni." Oh. Azizah tu bini kita lah. Kita pun duk tonyoh serban begitu tu ke bawah. "Man, hanya jangan duk kelentong aku, Man. Hang jalan pun aku tahu jalan hang macam mana, Man. Kita pun tak mahu duk mengaku ni." "Eh, tak. Saya bukan Osman, saya bukan Man. Saya ni Soleh." Kita pun lari masuk dalam masjid. Kawan kita, dia hangat kat kita pasal kita sombong. Dia pergi cerita kat orang luar tu. Yang hampa duk salam cium tangan tu, hampa tahu tak siapa tu? Dengar lagu tu, rasa lagu nak. Tu yang hampa duk panggil ustaz tu, yang hampa duk cium mama tu, dulu gangster macam aku. Bini dia nama Azizah, betul tak? Betul. Azizah ni dulu hantar tak dia menikah dengan Man, nikah kat Songkla. Aku yang bawa. Tuan-tuan, muka kita waktu tu jadi serupa tepung talam basi.
Orang kat sini pula, ayuh apalah. Haji Man ni dulu ni kaji kencing ni. Bakat balik duk qadar balik mayah duk belakang dia. Ah tuan-tuan, itu baru di dunia. Bagaimana aib kita Allah Taala nak buka di akhirat? Aib kita Allah nak buka di akhirat. Tuan-tuan boleh bayang tak macam mana cara Allah Taala nak buka aib kita di akhirat? Sebab tu dengan cara kita duduk dalam majlis ilmu ni tuan-tuan, usia kita duduk dalam majlis ilmu ni, malaikat mai doa dua, minta Allah ampun dosa, minta Allah tutupkan keaiban kita. Ni kata kelebihan duduk dalam majlis ilmu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man zara aliman faka'annama zarani wa man safaha aliman faka'annama safahani wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yawmal qiyamah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata apa? Barang siapa ziarah akan orang alim, hidup ni dia suka ziarah orang alim. Yang ni ni tentang kita jangan buat, tapi jemaah tabligh ni dia buat. Jemaah tabligh tu, jemaah tabligh yang tuan-tuan duk marah tu, saya tak tahu tuan-tuan marah pasal apa. Ada dah sikit-sikit masalah lepa. Jangan tengok yang sikit, tengok yang baik tu. Mai duduk dalam masjid kita 3-4 hari, kita pun tak boleh buat. Jemaah tabligh ni tuan-tuan ibarat muhajirin. Kita orang penduduk setempat ni kena jadi ansar, tolong mereka. Ada orang dia jadikan jemaah tabligh ni sebagai musuh dia. Ini problem. Dia jadikan orang tabligh ni musuh. Orang tabligh ni tuan-tuan cuba tengok. Saya ada satu orang kampung, dia ni kira Sarip Dul tupak nakkan dia lah. Dia ni orang dia budak-budak lah, taklah budak 30-an, tapi dia jenis semayang, jenis main mengaji ni, kira tak boleh. Kira dia ni kalau jumpa kita, dia kena debat. Dia pergi masjid, orang masjid dia buat tengok langit. Hai, nak hujan kan, nak panas pula ni. Kawan baru main, orang masjid dia buat tengok langit. Dia maki orang masjid, bodoh hampa. Mau lebih hampa main aku pijak lah, bodoh. Dia pun masjid tak nak pergi. Tapi bila dia jumpa puak-puak tabligh, geng tabligh jumpa dia, ahli syurga. Terkejut dia. Orang lain duk kata dia neraka, boleh kat puak tabligh ahli syurga? Dia pun, syurga apa neraka? Dia kata, ahli syurga. Peluk apa semua. Ni geng tabligh ni tuan-tuan, dia boleh buat benda lagu ni. Sebab tu orang minat. Kita tak boleh buat, kita tolong mereka. Kita tolong mereka, mereka main, kita nampak mereka ni macam mana. Tak apa, makan pagi saya sponsor. Ni kita duk kata kat mereka, apa tinggal anak bini, anak bini pun tinggal 45 hari, 40 hari, 4 hari, 5 hari, tinggal anak bini ni apa semua ni. Tanya balik, orang tabligh tinggal bini dia 40 hari, tapi bini orang tabligh tak pernah protes. Tuan-tuan pergi mahkamah syariah, cuba tanya, berapa kes penceraian yang berlaku dekat jemaah tabligh? Tak ada. Hak yang duk cerai geng lagu kita, geng jemaah tak balik. Kita bukan jemaah tabligh, kita jemaah tak balik. Habis kuliah pun tak hati balik lagi, menyembang kat kedai kopi. Ni nama dia jemaah tak balik. Orang tabligh mereka buat ni, ziarah ulama. Sebab tu tuan-tuan pergi ziarah ulama. Tuan-tuan jalan, ada je peluang nak pergi ziarah. Ustaz-ustaz pergi ziarah. Ustaz-ustaz pergi ziarah tutup guru ni. Nabi kata, siapa yang ziarah ulama, maka seolah-olah seperti ia ziarah akan aku. Ni saranan Nabi. Wa man safaha aliman faka'annama safahani. Nabi kata, barang siapa berjabat tangan akan orang alim, maka seolah-olah seperti ia berjabat tangan akan aku. Ni Nabi nak bagi satu motivasi, Nabi nak bagi satu semangat. Pulun salam tangan dengan ulama, salam tangan dengan guru-guru yang main mengajar. Sebab apa? Ulama warasatul anbiya, pewaris Nabi. Bila kita salam tangan dengan ulama, mudah-mudahan keberkatan ilmu yang daripada Nabi itu sampai kepada kita. Ini makna dia. Barang siapa, waman jalasa aliman,
Barang siapa sekedudukan ia dengan orang alim, dia duduk dalam satu majlis bersama dengan orang alim, Nabi kata, faka'annama jalasani fid dunya, seolah-olah dia ni duduk di dunia ni dengan aku, Nabi kata. Siapa yang mai duduk dengan orang alim? Malam ni jangan duk anggaplah saya bukan orang alim. Kita ni pun ustaz cak ayam ya. Tuan-tuan dengar tu ada orang-orang alim yang mai daripada luar negara mai. Contoh, mai daripada Yaman, Habib Umar. Mai, ni orang alim. Mai daripada luar negara, Sheikh Nuruddin. Ni orang hebat ni. Ada peluang nak duduk dengan dia, pergi duduk. Tambah tuan-tuan pencin apa kerja pun tak ada dalam ni. Kerja tu ada tapi tak kalut macam orang dulu. Tengok ada ni ulama mai daripada luar negara. Duduk ni tuan-tuan, duduk dengan mereka. Nabi kata. Lalu Nabi kata, "Waman jalasani fi dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah." Barang siapa sekedudukan akan daku pada dunia, aku dudukkan dia serta aku pada akhirat. Siapa yang boleh duduk dengan Nabi di dunia, seolah-olah Nabi kata duduk dengan majlis ulama, seolah-olah duduk dengan aku, orang ni akan berkesempatan duduk dengan aku di hari kiamat kelak, insya-Allah. Riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sambung pada bulan depan. Wallahu a'lam. Dana, kita tanda majlis pula depan Syah, saya difahamkan. Jadi kita tangguh tahun ini dulu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita di dunia dan di akhirat. Saya mohon maaf kalau terkasar bahasa, terlanjur bicara. Akhir kalam macam biasa, habis mayang satgi. Siapa yang nak beri sumbangan kepada anak-anak tahfiz dan anak-anak yatim, ada tabung di luar sana daripada Yayasan Ar-Riyadah. Dan siapa nak dapatkan produk, boleh dapatkan di luar sana. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah 'ala kulli hal wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.